صائف is negative 1 times 4. Ya, first step you cari so, second step you cari power. Power is negative 1 times alpha. Dapatlah negative alpha. You boleh buat yang so tu alpha tolak 1. Dah. Now, dia general equation. Lepas lepas you dah list down ni, you tengok kat equation you. List down equation you. X square minus 4x minus p equals to 0. Now you kena make sure apa? A you 1. Kalau A bukan 1, you kena bahagi. Kalau kat depan ni 3x square kan, bahagi semua dengan 3. Kita kalau x tu kan 3x, tapi yang 4x tu kan, ha, bahagi semua lah. So 4 over 3 lagi. Ha, 4 over 3 kena p over 3. Faham? So faham ni? Lepas you dah bahagi, lepas you dah make sure A you 1, next step is you kena make sure apa? Equation yang jadi bentuk macam ni. X square minus so x plus 4. So sini kena always nega. So tengok sini kan negative 4. So you dalam 4 sebenarnya. So benda ni sekarang you kena factorize. Jadi apa? X square negative bracket positive. Faham? Negative times positive still negative, betul lah. Nah, katakan dalam ni positif. Katakan you dapat x square plus 4x. Ha? Katakan dapat macam ni. Depan ni kita nak negatif kan? Tapi ni positif. So you kena buat apa? Kena factorize je. So jadi x square negative. Faham? Still depan ni always negative. Faham? Ni still negatif kan? Sini pun still negatif kan? So you punya so you adalah negatif 4. Faham tak? Faham tak? Tapi depan ni kena sentiasa negatif. Kalau P je buat. P ni? Ha, P ni tak kisah. P tak kisah. Nah, kalau P tak kisah. P ni positif ni tak negatif. P tak ada masalah. Ha? Maksudnya dapat sama. Ha, depan ni kena sama. Depan ni kena sentiasa negatif. Yang ni boleh darab balik dapat sama. Macam ni kalau you darab, depan ni negatif kan? Darab, ha, dapat dapat negatif juga. So tak ada masalah. Huh? Kau punya so apa? 4. It's 4. So tengok sini, ni so you sama dengan 4. Sini so you sama dengan negative 1 plus alpha. Compare. Kena compare. Equal lah. So ni sama dengan 4, letaklah 4 sini. 4 sama dengan negative 1 plus alpha. So bawa pergi sana. 4 plus alpha ada 5. Alpha sama 5. Tapi soalan dia minta apa? P. P. Tengok sini, power kita. Power kita adalah negatif alpha kan? So kita punya power kita sini apa? Negatif P. Power is negatif P. Ha? Faham eh? Dia nak kena ambil sign sekali tau. Sini power itu kita adalah negatif alpha kan? So negatif alpha sama juga dengan negatif P. Negatif alpha is negatif 5 equals to negatif P. P sama dengan ni. Cuba check. Ha? Tak nampak. Maksudnya yang P tu yang 4 tu kan, dia tak kisah lagi negatif. Cuma soal soal je. Faham?